Assalamualaikum, saya Dr. Nazira dari Klinik HealthQuarters. Hari ini I nak share mengenai rawatan nebulizer ataupun short form kita panggil sebagai nap. I keep on getting patients yang datang, doktor saya nak napkan anak saya, batuk dia dah lama. Okay, some even have the ideas yang macam nap is an immediate relief for cough, benda ni salah. In fact, ada yang menyalahgunakan nap ni, use it the wrong way lah. Yang mana anak ada asma, simply bagi nap dekat anak dekat rumah. Benda ni pun tak disarankan. Nap ada dua jenis, satu yang medicated one and non-medicated ones. Especially yang medicated ones, you have to consult with doctor. Biar doktor check dulu paru-paru, if indicated, barulah kita bagi. Okay, bukan simply bagi dekat anak dekat rumah tanpa tahu dos yang betul. Pemeriksaan tanpa pemeriksaan paru-paru, and you sendiri tak tahu apa side effects dia. So penting untuk nap ni diberi di bawah pemantauan doktor. So apa-apa masalah kesihatan, dapatkan konsultasi dan rawatan lebih lanjut dengan doktor. Okey, jumpa kami di Klinik HealthQuarters. Bye bye.